Bandar Wuhan di tengah China telah berikrar untuk membangunkan industri angkasa lepas. Difahamkan pembangunan itu bernilai 100 bilion yuan iaitu 15.7 bilion menjelang 2025 dan menjadi lembah satelit negara itu. Ini menandakan dorongan yang semakin mendalam oleh negara China untuk menjadi kuasa besar angkasa lepas menjelang 2030. Menurut satu kenyataan media, Bandar Wuhan telah menawarkan firma hingga 50 juta yuan dalam insentif kewangan setiap satu dalam projek yang berkaitan dengan pembuatan satelit, roket dan kapal angkasa. Hal ini kerana kerajaan Bandar Wuhan lebih menggalakkan syarikat menggunakan peralatan, perisian dan perkhidmatan sumber tempatan. Difahamkan menjelang 2025, dengan pelancaran dan aplikasi angkasa lepas generasi baharu, Wuhan akan membangunkan 4 industri terkemuka bagi meningkatkan industri angkasa, bandar dan memperkasakan zon perintis industri angkasa kelas pertama di China. 4 industri terkemuka itu termasuk perkhidmatan kenderaan dan pelancaran-pelancaran angkasa, platform satelit dan muatan, perkhidmatan aplikasi maklumat spatial SIAS, peralatan dan pembuatan darat aeroangkasa. Terdahulu negara China juga pernah merancang sebuah pelabuhan angkasa komersial baharu di wilayah Pulau Selatan Hainan dan secara berasingan membina tapak pelancaran roket kelima di Bandar Pelabuhan Timur Ningbo di wilayah Xinjiang. Dengan pembinaan ini, jelaslah bahawa kebolehan dan kecanggihan negara China dalam bidang sains dan teknologi angkasa ini sudah tidak boleh disangkal lagi. Sekaligus meletakkan China sebagai negara teratas dalam pembangunan industri angkasa lepas. China, inspirasi dunia.